bukan pada bulan-bulan lain tidak perlu penghayatan ibadah salat. Tetapi kita mahu mengingatkan seluruh rakyat negeri Terengganu yang 95% daripada umat Islam agar mereka menanti setiap tahun mereka akan mengingati tentang sejarah kefarduan salat. Di waktu yang sama mereka mengambil peluang dengan bulan Rejab ini untuk mendidik diri mereka, anak-anak mereka, masyarakat dan seluruh warga rakyat negeri Terengganu ini agar mengambil segala intipati daripada ibadah salat.